Nama saya Lin Yuqing, saya dari Sibu Sarawak. Subjek peta saya ialah kumpia. Kumpia ialah merupakan sejenis makanan tradisional bagi orang Fujian. Jadi saya memilih kumpia ini sebagai subjek peta saya. Jadi saya menggunakan kumpia untuk mengolahkan di kanvas saya. Saya menggunakan mixed media dalam kanvas saya. Seperti mixed media saya akan gunakan ialah macam surat khabar di surat khabar menggunakan di atas kanvas sebagai background, rubber dye alcohol sebagai teknik dia, macam cetakan saya juga gunakan cetakan sebagai cetakan di atas surat khabar. Yang